Ini jom ini, mai. Ni. Buang-buang demi kepala tu berat. Di at sedang. Ini tak awang. Awang bukan buang gimbaran tu. Apa mukir tu? Dia salah tidur ni. Dia baring dulu sini. Ha, dia ingat Nora tu tidur. Itu abang Nabi. Rekod YouTube, yes YouTube guys. Kan tak boleh sekali. Mamak kamu dah tahu kamu sakit belakang? Sudah, dia orang kata pertama sama mak dia lah. Eh, lupa nak cakap selamat hari jadi lah. Wah, wah. Selamat hari jadi. Semoga murah rezeki, banyak projek. Amin. Okey. Selamat hari jadi. Nak cari tangan ni, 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 ni. Marilah kami nak sambut hari jadi kau. Jangan cawang, ada orang sotok dia. Eh, jangan apa? Oh, ada biskut. Biskut raya. Mantul. Kami ada hari raya awal lah. Betul beli raya apa ini? Kami beli awal. Beli awal? Ya. Ada. Kami beli satu. Balang. Oh, kau beli berapa balang? Oh, yang pasti masuk dalam balang. Oh, okey. Oh, balang ada di rumah. Oh, ini takut kadek corona virus kena ngetes dulu. Okey. Cuba lo test lo. Test lo, test lo takut ada corona virus. Test lo. Test lo. Pila. Okey. Eh, yo. Okay, ni tay. Audio. Tidak, bagi lepas. Baru Link. Episode 13, scene 9, shot 1. Take 1. Action. Boleh bagi empat kat mana tadi? Pergi.
Oh, okay. Okay, John. ¿Qué yo? ¿Qué? ¿Ven? ¿Qué te tú? Action. Okay guys, jangan lupa subscribe Napidola dan share and comment dan on notification. Okay, saya tunggu di subscribe 1, 2, 3, 4, 5. Okay, subscribe gratis. Baru kameranya mantap. Oh, kamera dia mantap, ha? Arin kata ini lagi canggih daripada sebelumnya. Okey. Ambil dialog tu eh. Arin kata, okey, cuba clear sikit dialog tu. Boleh. Okay. Rolling. Action. Mantap. Okey. Okay. Hey, bagi cue, bagi cue. Okey. Okey, Shen. Arin cakap, ini telefon lagi canggih dari sebelumnya. Iya kah? Apa paling bagus dia pakai pada telefon tu? Jalan, ada main game, cucuk, batu, kamera yang mantap. Oh, kamera yang mantap. Lebih jelas kah? Iya, orang cakap ini lagi canggih dari telefonnya. Okay. Lali bagi cue salah tu. Mari kita cuba. Sebab tu dia ulang balik. Tak, sebab dia cakap, dia sepatutnya cakap kamera tu lebih jelas. Baru aku cakap ya ke baru citra. Tak, dia dah ambil ni dah. Dia kata Ro lagi terang dari telefon dia ni. Patut kata kita cuba. Dia dah ambil ni tadi. Ha, eh? Duduk dah. Awak dah duduk. Saya lagi Arun eh. Dia Arun ni. Saya lagi ambil cakap dari. Kalau macam gitu, mari kita cuba. Ya, belum. Oh. Wah, jelaslah. Sebab setiap bang ada idea. Cut. Okay.